jalan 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 jalan. Naik bas masing-masing. Ni masuk Facebook ni. Ha, tidak. Abang apa kat mak? Ha? Nak abang apa kat mak? Yalah, sir. Taklah, yalah. Ha? Ha. Jangan beli apa? Beli Ustaz. Tak beli. Ha? Dah. Dah habis hujan hijau. Satu tu. Ha, wei. Syukran, syukran. Ari. Pahala kenta. Syukran wanta. Okey, kita baru keluar daripada Museum Egypt. Sekarang kita menghala ke masjid masjid Imam Syafi'i. Bagi tahu kat mak kamu nak tengok, buka Facebook. Ha, masih ada. Malam ni insya-Allah masuk film ni. Nak cakap apa kat mak? Mak. Cakap mak je. Rindu ibu. Ha, Nurmin Najah nak cakap apa kat mak? Cakap pasal apa mak? Nak minta duit ke? Bu, duit dah cukup. Ha, nak pesan apa kat Ayah? Biar kami jalan. Ayah kami jalan je. Ha, kata apa kat Mak, beritahu. Mak, kakak rindu Mak. Apa? Ibu jangan lupa kita datang lagi tau. Ibu kat belakang kamu tu. Ha?